ular sawah batik. Okey. So, tiga-tiga ular ni kita akan masuk satu satu per satu dalam bulatan belerang ni, sulfur ni kita dah tabur dah. Okey. Kita tengok kalau ular tu takut dengan sulfur, dia mesti tak wani keluar daripada bulatan ni. Okey. So, kita try. Kita buat eksperimen kita. Kita gunakan yang kecil dulu. Okey. Kita gunakan ular daun dulu, ular sawah burung dulu. Okey, tengok. Dia keluar tak daripada kawasan ni? Dia tak takut belerang. Sekali lagi, kali ketiga dia lintas juga. Okay. So yang pertama fail lah, dia lintas juga, dia tak takut dengan belerang. Okay. Kita try abang Ah pula. Okay. Sama tak abang Ah pun lintas keluar daripada kawasan belerang. Dia lintas keluar juga daripada kawasan belerang. Dia tak takut pun dengan belerang ni. Nampak? Siap main lagi dengan belerang. Tak ada kat atas belerang lagi. Okay? So, yang ketiga, Abang Long. Kita tengok Abang Long takut tak belerang? Ular sawah batik takut tak belerang? Sama juga lintas keluar daripada belerang. So tengok kan, dia tak takut pun dengan belerang. Okay. So conclusionnya, belerang ni tak berkesan untuk ular. Okay. Sama ada ular tu memang tak takut belerang, ataupun belerang sekarang dah tak macam belerang dulu. Belerang dulu baunya kuat dan sebagainya lah. Belerang sekarang ni bau dia tak terlalu kuat macam dulu. Okay. So mitos. Terima kasih kerana menonton.